Apa Orion? Mata tu nak nonton. Hilang, hilang, hilang. Hilang! Bye! Abang ngantuk tu, Dik. Tengok Abang Boga tu, Dik. Abang Boga yang ngantuk. Nonton TV, tapi TV nonton dia, Dik. Nonton dia nonton kartun. Kenapa nonton dia? Dia abang ngantuk tu dik. Pergi sana lagi. Mandi ke? Dah malam. Adik nak tidur. Nah. Oh nah. Anak Mika tidur ni. Ye, mandi sana ge. Mandi. Betul bopok. Ye.